Sabah merupakan negeri kedua terbesar di Malaysia. Lokasi menarik buat mereka yang mencari kelainan. Kaya dengan budaya, pulau-pulau yang indah, flora fauna dan alam semula jadi yang penuh misteri. Pelbagai sejarah unik yang tersembunyi di sebalik teduhan Gunung Kinabalu. Bagi mereka yang mencari kelainan, perjalanan anda bermula di sini. Sabah Road Trip, hanya di TV3.